lagi. Hari ini kita akan membincangkan satu topik pendidikan kesihatan dalam unit 3, iaitu pertolongan cemas. Dalam pertolongan cemas, kita akan mengupas tentang macam mana untuk merawat kecederaan pada bahagian-bahagian soft tissue menggunakan kaedah RICE, R-I-C-E. Semasa berlaku kecederaan, biasanya apabila terkena pada impact, satu bebanan dan sebagainya, tisu lembut akan mengalami kecederaan dan ini menyebabkan berlakunya perdarahan dalaman. Situasi ini akan menyebabkan bahagian-bahagian tertentu pada anggota badan akan membengkak. Ini akan menyebabkan aliran darah tidak lancar. Dalam situasi inilah yang menyebabkan atau membolehkan kita melakukan prosedur RICE ke atas mangsa. Baiklah, kita akan tengok bagaimana prinsip RICE ini boleh diaplikasikan. RICE merujuk kepada singkatan bagi R, iaitu REST. I merujuk kepada ICE. C merujuk kepada compassion. Dan E merujuk kepada elevation. Iaitu kita merehatkan bahagian kecederaan. Sebelum melakukan pertemuan RICE, mesti diingatkan juga untuk kita menilai situasi keadaan mangsa dengan merujuk kepada prosedur DRPBC. Jadi kita menekankan kepada aspek danger, iaitu kita menilai situasi yang berlaku dan persekitaran tempat kejadian. Kiranya terdapat sebarang objek yang boleh mendatangkan kecederaan ataupun mendatangkan bahaya, alihkan daripada mangsa, ataupun sekiranya tidak boleh dialihkan, kita bergerak ke tempat yang lebih selamat. Kecederaan adalah perkara yang sering berlaku kepada atlet-atlet ataupun individu yang aktif bersukan. Kecederaan boleh berlaku pada bila-bila masa, terutama anda tidak melakukan aktiviti regangan semasa melakukan aktiviti. Ada kecederaan-kecederaan yang boleh dihadapi antaranya kekejangan otot, kecederaan lutut dan pada bahagian-bahagian sendi yang lain. Teknik RICE digunakan untuk merawat ataupun sebagai bantu mula bagi mengurangkan kecederaan mangsa. Rest memberi maksud rehat. Rehat dalam keadaan yang selesa dan tidak mencederakan ataupun meningkatkan kecederaan mangsa. Ini bertujuan untuk mengelakkan mangsa dari terus mengalami kecederaan ataupun mengalami sakit yang lebih teruk. Ice bermaksud ice. Letakkan ice pada bahagian yang tercedera. Ice diletakkan bertujuan untuk mengecut saluran darah. Ini membolehkan pendarahan menyusutkan bengkak. Ice juga boleh mengurangkan rasa sakit kepada mangsa. C merujuk kepada compression, iaitu memberi tekanan. Dan di sini merujuk kepada tekanan kepada bahagian kecederaan yang dihadapi oleh mangsa, iaitu dengan cara membalut kecederaan mangsa dengan menggunakan bandage bagi mengurangkan berlakunya bengkak. Semakin kurang bengkak, maka semakin kuranglah sakit yang dirasakan oleh mangsa. Ini boleh mempercepatkan lagi proses penyembuhan kepada mangsa. Harus diingat balutan yang hendak dilakukan tidak terlalu ketat ataupun boleh menjejaskan aliran-pengaliran darah kepada bahagian anggota badan mangsa. E merujuk kepada elevation, itu meninggikan bahagian kecederaan daripada paras jantung. E juga bertujuan untuk mengurangkan bengkak pada bahagian kecederaan mangsa. Di sini saya kongsikan beberapa tips kecederaan menggunakan ais semasa bersenam dan juga bersukan. Untuk teknik menggunakan ais, ais tidak boleh diletakkan secara terus kepada bahagian yang cedera. Sekiranya ada, boleh menggunakan bag ais untuk meletakkan ais. Gunakan kain ataupun alas untuk meletakkan ais. Masukkan ketulan ais ke dalam bag plastik atau juga bag ais. Bag plastik digunakan kerana mudah membentuk mengikut bahagian sendi ataupun bahagian yang tercedera.
Boleh juga menggunakan tuala yang nipis ataupun menggunakan stocking. Ini juga dikenali sebagai cool compression. Mengelakkan kulit daripada melecur, pakai minyak zaitun ataupun minyak kelapa di bahagian yang tercedera sebelum melakukan teknik ice. Jika berada di rumah, bagi kecederaan yang kecil, boleh menggunakan teknik rendaman ais. Ini bertujuan untuk mencepatkan lagi proses pemulihan. 3 jam yang pertama, lakukan tekapan selama 10 ke 15 minit bagi kitaran setiap 30 minit. Untuk 48 jam yang berikutnya, lakukan aktiviti ini selama 4 ke 5 kali dengan kitaran masa 15 ke 20 minit. Selepas 48 jam, kita boleh menggunakan teknik kuaman panas pada bahagian yang tercedera. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Sekian, terima kasih.